Abang rasa dia gerak sendiri sebab apa eh? Tak pasti lah bang. Saya pun macam kagum lah. Kerana eh, saya dah tak pandai dah. Saya ni tahu hover je bang. Tapi itulah sekarang ni tak tahu macam mana. Dia dah malah dah asyik saya main hover je. So jadi sekarang ni dia dah macam pelik sikit lah. Dia main sendiri lah. Kita duduk diam je. Bising apa yang kat belakang ni? Oh tu lah. Dengan tak apalah dia bila nak laju. Dia nak asal dia santai je kot. So ni kita punya drone prototype je. So nanti kita akan set dekat Mako SE-V2. Yang tu pun boleh juga. Jadi siapa-siapa yang membuat pembelian Mako SE-V2 daripada kita pun diorang boleh buat juga macam ni. Nanti kalau ada masa boleh jumpa dengan kita, nanti kita akan setkan waypoint. Kita tunjuk macam mana. So kalau suka dengan video ni, jangan lupa tekan like dan juga subscribe ya. Bye.